Bersama kembali, saudara, bermula dengan berniaga di tapak pasar malam dan pasar tani, kini produk minuman Halia Madu telah memasuki pasaran beberapa pasaraya di negara. Menariknya, produk minuman kesihatan keluaran syarikat Bumi Putera ini mencatat 70% pengguna berbangsa Tionghoa. Laporan bersama wartawan Nur Hidayah Anwar dan juru kamera Azmi Sapi. Kemampuan bertahan hampir 15 tahun dalam perusahaan batik di negeri ini merupakan pencapaian membanggakan bagi usahawan Bumi Putera industri itu di Kelantan. Pemilik butik batik berjenama Diros, Datin Nik Rosmawati Nik Yusof mengakui terpaksa menempuh pelbagai cabaran sepanjang terlibat dalam bidang perniagaan ini. Hanya kecekalan, minat mendalam dan sokongan keluarga banyak membantu untuk terus maju bersaing bersama ratusan usahawan batik lain di Kelantan. Bermula pada tahun 2001 dengan satu cawangan, kini beliau mampu tersenyum bangga apabila perusahaan butik batik miliknya berkembang sehingga memiliki 5 cawangan di negeri ini. Diros bertekad mahu meluaskan empayar perniagaan pada masa akan datang dengan memberi tumpuan terhadap penghasilan batik tradisional berkualiti tinggi dalam memenuhi citarasa pelanggan. Menghasilkan rekaan terkini dan mengikut citarasa semasa, corak abstrak hasilan tangan menjadi taruhan kerana ia menghasilkan kehalusan dalam seni rekaan. Batik keluaran syarikat ini mendapat permintaan menggalakkan bukan hanya pasaran dalam negeri, malah turut diminati di luar negara, terutamanya di Singapura dan Brunei. Harga batik bergantung kepada jenis kain serta kehalusan seni lukisan dihasilkan dan dijual antara 100 hingga mencecah ribuan ringgit. Dengan bantuan lah, kalau dengan bantuan kerajaan dan juga semua tu, kita boleh menuju ke lagi, meluaskan lagi pasaran. Yang penting batik kekal di Malaysia. Biarlah dia macam menjadi satu pakaian rasmi seperti di Indonesia kan, batik menjadi pakaian kebanggaan mereka. So jadi kita harap orang Malaysia pakai batik Malaysia, cintailah batik Malaysia. Tambah Datin Nik Rosmawati, syarikat miliknya turut dijadikan pusat pengumpulan hasil pelukis-pelukis batik di seluruh negeri. Inisiatif berkenaan dilakukan bagi memastikan kesenian hasil lukisan batik tradisional tidak luput ditelan zaman, selain membantu mencari peluang pasaran kepada hasil karya pembatik. Kita menolong mereka untuk ada tempat untuk dia memasarkan produk mereka. Kalau kita buat satu kilang kita sendiri, kita hanya hire pekerja kita sahaja. Tapi ini tidak. Saya konsep di Rose, kita siapa-siapa pun boleh buat batik kita. Dengan ikhlas lah, maknanya kita bagi kain kepada dia orang akan buat lah. Mengikut cita rasa kita lah. Kita nak macam mana, dia orang lukis lah. Dan akan pasarkan kepada kita, kita sebagai pusat pemasaran mereka. Bagi pembatik, peluang yang diberikan Diros nyata membantu mereka untuk terus kekal bertahan dalam industri ini. Saingnya tu memang ada, biasalah saingnya. Kalau kita nego, kalau tak ada saingnya, kita sorry, tak sedap juga. Bila ada saingnya tu, barulah kita tengok orang, oh macam ni design dia, oh kita nak comel lagi. Saingnya ni sihat baru. Kalau lukisan yang lebih ada seni lagi. Ya. Kena alami, lepas tu kena belajarnya lama. Perusahaan batik di Kelantan dikatakan bermula pada awal 1940-an lagi dan sentiasa mendapat tempat dalam kalangan penggemar batik kerana seni penghasilan bermutu tinggi. Maisarah Syafiin dari Kelantan.